budak demam am. Yang budak demam makan. Ayo. Tisu ayo. Makan bersin je. Ayo. Ini budak. Ya. Yeah. Bye-bye. Am. Duh. Hai. Am buat. Ya. Tunjuk nenek am macam mana. Nenek am. Ah, macam tu mana? Ah, teya am macam mana cepat? Ah, tunjuk nenek cepat am. Tu telur lah, asal aku buang macam tu. Hoi, telur tu. Tak suka telur, pelik sungguh lah aku punya favourite lah telur. Nah, makan am cepat. Tunjuk saya am. Am macam mana am? Am? Am lah cepat ni, berapa tengah record ni? Am. Am. Ambil nasi am. Ha, ambil am masuk mulut. Ayo. Didik. Ah, sama dulu. Pandai. Pandai.